tolong hitungin, Emma. Oke, Mami. 27. Ya. Ditambah 31. 10, 20, 30. Setengah. Jadi? Jadi 50. 5, 6, 7, 8. 8, 58. 58. Oke, next. 54 ditambah 22. 10, 20. 5, 6. Jadi 50, 60, 70. 5, 6. 60, 60, 70. 50, 6. 76. 76. Good job, next. Thank you. The last one is dikurangi. Oke, okay, next. 15 dikurangi 11. 10, 1, jadi 4. Good job. Done, look. Yeah, can do it. Yeah, I can do it. Ding, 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 ding. Yeah, I can do it. Ding, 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 ding. 3, 4, 5, 6, 7. Good job, next. Okay. Gay. La. Red. Not. You la. Yes, good job. Next. Oh, honey. Next. Can you see me? I'll share something. Good job. Yes. Next. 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 Hey. Ba. Hey. Ba. Hey. Ba. Good job. Hey, ba, mommy. Hey, ba, Emma. Next. J. S. La S. La S. Las. J. Las. Good job. Next. G. La. S. Las. G. Las. Good job. G. Las. Keras. Keras like Emma keras. Okay, next. Lihat Emma gak bisa dimakan. Iya, yes, Emma keras, nggak lembut. Yes. Ini apa? Le. Dan lion kelas bisa makan. Yes. Ini apa? Funny lion, funny lion. De. La. Ha. La. De. La. Good job. Next. Hore. Emma bisa sendiri. Next. Hore, hore. O, a, a, a. Oopsi. Me. Mekar. Good job. Hari. Bunganya mekar. Mekar. Yes, mekar dan bunga. Dia... Next. Yes. Layu. Dia gini, ini apa? Dia gini lagi like again. Iya, yeah, mukanya mekar. Hari. Next. Next. Putih yang ini. Ya, yang next. Good job. Next. Se. Di. Ha. Se. Se. Di. Ya. Yes. Where. La. Is. Las. Where las. Good job. Udah mau sampai sini. Lanjut next. Dua. Next. Si. Ni. De. Ni. Se. Zenit. Zenit. Zenit.